Encik Haikal needs to borrow 20,000 for a new car. The car dealer can offer him an interest rate at 7.5% per year compounded monthly. What will his monthly payment be on a 7-year loan? How much he will save over the life of the loan by obtaining a 5-year loan instead of a 7-year loan? Okay, so let's draw some timeline. So when the question asks for monthly payment be on a 7-year loan, means that the question wants the R. Okay, so 20,000 ni dia adalah present value annuity. Okay, 20,000 sebab dia buat loan tu sekarang, that's why dia present, nilai masa kini. Okay, interest rate 7.5% means our J is 0.075, compounded monthly, M kita 12. Okay, so T dia untuk yang A ni adalah 7. Okay, so T7 means N kita adalah 84. Alright. So what is the monthly payment? So what is the value of R lah? R kita berapa? Okay. Alright, now let's put into the formula. A N equals to R 1 minus 1 plus I power negative N divided by I. Okay. So 20,000 equals to, we're looking for R, 1 tolak 1 tambah I means 0.075 per dengan 12 bahagi negatif 84 bahagi dengan 0.075 per 12. Okay, sekarang cari R. So 20,000 darab dengan 0.075 bahagi dengan 12. Kemudian kena bahagikan dengan 1 tolak 1 tambah 0.075 per 12 kuasa negatif 84. So nanti akan dapat RM 306 ringgit dan 77 sen. Okay. Next question. How much he will save over the life of the loan ni maksudnya berapa banyak dia boleh jimat kalau dia buat 5-year loan berbanding dia buat 7-year loan. Okay. So kalau kita buat loan, lagi panjang kita buat loan tu, actually lagi banyak interest yang kita kena bayar berbanding kita buat loan dengan masa yang singkat. Okay, so apa yang kita kena buat sekarang, kita akan buat benda yang sama macam A, tapi kita punya T kita adalah 5. Okay, T kita adalah 5. Yang ini T dia adalah 7 tahun. Sekarang kita akan buat kalau T-nya adalah 5 tahun. Maknanya kalau T-nya adalah 5, N dia adalah M tadi pun 12 lah. Okay, so nak cari N, 5 darab 12, so 60. Okay, so formula yang sama. Cuma kena gantikan yang ni dengan 60. That's all. Okay. So dia akan dapat R dia RM 400.
400.76. Okey. So sekarang kita nak tengok berapa banyak dia boleh jimat. So kita akan tengok dari segi interest. Okey. Sebab beza interest lah kita nak tengok berapa banyak kita boleh jimat. Okey. So 400.76 ni akan darab dengan yang mana 7 tahun tadi? 306. 306.77 darab dengan 84 akan tolak dengan 400.76 darab dengan 60. So, kita akan jimat sebanyak 1,723 dan 8 sen.